Okay, Assalamualaikum semua. Di sini kita ada satu TV UA55D ya, 6400. Okey, ini dia punya power board dia. Yang ni dia punya main board dia. Main board dia elok, cantik. Okey, yang ni Ticon board dia. Okey, Ticon board dia punya LVDS, ribbon. Speaker kita dah buka, ada masalah. Speaker jenis nipis dia pecah. Okey, TV dia semua elok kecuali dekat skrin ni ada lain. Boleh tengok dekat penjuru ni ya, skrin dia dah pecah. Yang lain semua tak ada masalah. Gambar elok, gambar cantik. Okey, jual seadanya. Okey, kita jual semua barang-barang dia semua okey, tak ada masalah. Kita tulis tarikh 17/1. Ticon pun sama kak.